Tuan suruh saya action. Tuan tak suruh saya cakap. Orang suruh action, lain kali cakap. Oh, macam kah? Bodoh! Kecil-kecil tak nak mampus. Sudah besar menyusahkan orang. Yeah. Take two. Kamera ready? Ready, tuan. Kamera! Running! Screen test one, take two. Wahai dindaku yang cantik rupawan, kanda masih terbayang semasa kita bercengkerama di bawah sinaran lampu minyak tanah. Kan? Mengapa kau cakap di bawah lampu minyak tanah? Pasal malam tadi hari nak hujan, tuan. Saya tunggu, punya tunggu, punya tunggu. Bulan tak timbul-timbul.